Bertemu kembali rentasan berita edisi 887, saya Zawazi Yusof dan antara paparan utama. Dua tahun Adi Petri tanpa makna. Negara Palestin hanya satu. Usah ditanya zalim sangatkah kerajaan sekarang? Belanda minta tanah usah dilayan. Assalamualaikum dan salam sejahtera dan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri maaf zahid dan batin. Begitulah bunyi ucapan yang dikirimkan oleh tersayang dan rakan-rakan di WhatsApp dan beberapa aplikasi media sosial. Ia umpama ucapan robot yang sedang berdug kerana inilah tahun kedua rakyat Malaysia menyambut Syawal bersama perintah kawalan pergerakan PKP yang menghalang kita untuk bergembira bersama-sama yang tersayang dan sahabat handai. Bukan hanya orang dewasa yang kehilangan nikmat itu kanak-kanak juga sudah tidak dapat lagi mengutip duit raya seperti ke lazimannya pada setiap hari raya. Dalam rakaman perutusan sempena Hari Raya Aidilfitri yang disiarkan di stesen televisyen Tempatan pada malam 1 Syawal, Tan Sri Mohidin Yassin berkata jumlah kes harian COVID-19 akan mencecah lima angka lebih 10,000 dalam tempoh beberapa minggu akan datang jika penularan varian baharu itu tidak disekat. Beliau menjelaskan Malaysia berdepan dengan gelombang ketiga COVID-19 yang lebih mencabar iaitu varian baharu COVID-19 yang lebih ganas seperti yang dialami di India, United Kingdom, Brazil, Afrika Selatan dan beberapa negara lain. Pada masa itu seluruh sistem kesihatan negara kita yang sedang berada dalam keadaan yang kritikal pada masa ini akan lumpuh seperti mana yang berlaku di negara lain. Pesakit mati bergelimpangan di jalan raya kerana hospital tidak lagi mempunyai kemampuan untuk menerima pesakit katanya. Beliau memberi amaran bahawa kerajaan boleh menambah jumlah katil, bekalan oksigen dan ventilator memandangkan ketika ini hospital dalam negara kita hampir mencapai kapasiti maksimum dengan katil ward unit rawatan rapi atau ICU semakin penuh. Namun banyak mana pula katil dan lain-lain kelengkapan perubatan yang disediakan sekalipun tidak akan mampu menampung jumlah pesakit sekiranya kes positif meningkat dengan mendadak. Mohidia menegaskan kawasan yang dahulunya dikategorikan sebagai zon hijau kian bertukar menjadi kuning dan seterusnya merah kerajaan pada mulanya mengambil tindakan secara bersasar untuk mengekang penularan virus dalam komuniti kita laksanakan perintah kawalan pergerakan PKP di beberapa negeri dan daerah perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKP di juga dilaksanakan di beberapa kawasan jelasnya namun katanya dalam tempoh beberapa minggu hampir semua kawasan di seluruh negara bertukar menjadi zon merah berikutan virus itu menular dengan begitu cepat dengan hampir 70 100 kes jangkitan berlaku secara sporadik iaitu penularan dalam komuniti. Kes positif Covid-19 kini meningkat dengan mendadak mencecah lebih 4000 kes sehari sejak beberapa hari yang lalu. Pada hari terakhir Ramadan sebanyak 4765 kes baharu telah dicatatkan. Pada Ahad 15 Mei, kes baharu sebanyak 4147 menjadikan kumulatif kes setakat itu adalah 466330 kes. Inilah natijah kerajaan yang gagal dalam membendung wabak Covid-19 walaupun pernah mendabik dada kononnya mereka merampas kuasa kerana mahu menyelamatkan negara bangsa dan agama adakah semua yang disebut mereka diancam oleh pakatan harapan sudah selamat apa yang jelas, pasar Ramadan ditutup kerana gagal mengawal orang ramai daripada melanggar prosedur operasi standard SOP. Persoalannya di sini, siapa yang mengoperasikan bazar Ramadan? Jawapannya, mereka adalah bangsa yang kononnya diancam oleh Pakatan Harapan iaitu bangsa Melayu. Kegiatan keagamaan seperti solat Jumaat dan solat Aidilfitri dibenarkan dengan kapasiti yang terhad. Siapakah mereka yang tidak dapat menunaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala itu? Jawapannya umat Islam di negara ini. Sungguh inilah suasana Idul satu Syawal yang paradoksnya kita namakan hari raya namun sudah dua tahun kita menyambut hari raya atas nama sahaja tanpa raya. Presiden Amanah Muhammad Sabu amat yakin kejayaan perjuangan rakyat Palestin untuk kembali ke negara mereka Palestin semakin hampir. Saya yakin seyakin-yakinnya telah dekat kemenangan ini insya Allah. Ini kerana rakyat telah membebaskan cengkaman daripada Anglo-Amerika yang tinggal hanya beberapa negara teluk yang masih di bawah cengkaman Anglo-Amerika termasuk mengimport senjata yang begitu banyak kata ahli Parlimen Kota Raja itu. Mahamak berkata demikian menerusi perutusan khas Presiden yang disiarkan secara langsung menerusi Facebook. Dalam pada itu, beliau mengecam sikap beberapa negara Arab yang hanya menjadi penonton terhadap kezaliman puak Zionis di bumi Palestin, Sedangkan negara-negara bukan Islam termasuk di Eropah sendiri sedang mengubah arah mereka untuk bersama-sama rakyat Palestin. Hagaplah negara-negara Arab khasnya. Mereka ini memanglah setiap kali berlaku keadaan penyeksaan kepada rakyat Palestin, pembunuhan rakyat Palestin, mereka menjadi penonton begitu saja. Tetapi negara-negara orang bukan Islam termasuk di Eropah sendiri sekarang ini sedang mengubah arah mereka untuk bersama-sama dengan rakyat Palestin. Kita kena bezakan Zionis dengan Bani Israel. Bukan semua orang Yahudi menyokong penindasan yang dilakukan di bumi Palestin yang dijajah sekarang jelasnya lagi. Sebelum itu kedengaran ucapan Perdana Menteri Teber Atap Tan Sri Muhyiddin Yassin yang melahirkan rasa hiba rakyat Malaysia terhadap penindasan dan keganasan oleh rejim Zionis Israel terhadap rakyat Palestin. Malaysia mengikuti rapat perkembangan terkini yang sedang berlaku ke atas saudara kita di Palestin, terutamanya serangan-serangan tidak berperi manusiaan rejim Israel di Semenanjung Gaza serta kezaliman yang dilakukan ke atas rakyat Palestin di Tebing Barat kata Muhyiddin. Beliau berkata Malaysia akan terus berusaha untuk menyeru komuniti antarabangsa dan utamanya Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB untuk bertindak segera bagi memaksa Israel menghentikan serangan terhadap rakyat Palestin. Saya ingin mengulangi pendirian berprinsip kerajaan Malaysia yang sentiasa konsisten memberi sokongan padu kepada Palestin dan perjuangan rakyatnya sama ada dari segi politik, ekonomi dan moral. Penyelesaian terbaik kepada konflik Palestin Israel hanya boleh dicapai melalui rundingan bagi memastikan keamanan, keselamatan dan kestabilan serantau yang berkekalan. Malaysia menyokong penyelesaian yang adil dan saksama melalui penyelesaian dua negara atau two state solution berdasarkan garis sempadan sebelum tahun 1967 dengan Baitul Maqdis sebagai ibu negara Palestin sebagai satu-satunya jalan penyelesaian terhadap konflik Palestin Israel tegas Muhyiddin sejak apa masuk Muhyiddin dengan dua negara atau two state solution ini. Muhammad Sabu dalam kenyataannya menyelar kenyataan Muhyiddin itu sebagai sekaligus meletakkan Malaysia telah mengiktiraf kewujudan negara Haram Israel. Sepatutnya kita berusaha menyokong hak rakyat Palestin untuk kembali ke tanah air mereka, the right to return. Apabila rakyat Palestin dapat kembali ke negara mereka termasuk di bumi yang dipanggil Israel, pada hari ini mereka berhak menubuhkan kerajaan yang mereka mahu. Jika majoriti memilih pemimpin beragama Islam, maka bumi tersebut dipimpin oleh orang Islam. Tetapi kalau majoriti memilih kaum Yahudi, maka mereka boleh juga menjadi pemimpin di situ kata Muhammad. Bekas menteri pertahanan itu menegaskan, yang penting ialah memberikan hak kepada rakyat Palestin yang diusir dari tanah air mereka sendiri sejak tahun 19 1948 untuk kembali ke Palestin. Ini yang perlu disegerakan. Bukannya mengiktiraf kewujudan negara haram Israel. Muhammad berpendapat kaum Yahudi asal yang berada di bumi Palestin sejak sekian lama boleh terus berada di situ. Sementara itu mereka yang baru datang ke Palestin selepas wujudnya kerajaan Israel 1948 boleh memilih untuk berada di Palestin atau kembali ke negara asal terutamanya di Eropah. Kita mengiktiraf satu negara Palestin yang didiami oleh pelbagai kaum dan agama. Hak rakyat Palestin untuk kembali ke tanah air mereka bukan berusaha mewujudkan dua negara. Jika dua negara bermakna kita mengiktiraf wujudnya negara Zionis Israel. Oleh itu, kita menentang keras usaha Malaysia yang diketuai Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk mewujudkan dua negara Palestin dan Israel. Sebaliknya, kita mahu semua rakyat Palestin yang diusir kembali ke kampung halaman mereka di bumi Palestin dan tidak ada nama kerajaan Israel di sana. Yang ada hanyalah Palestin tegas Muhammad. Bila Perdana Menteri tidak diiktiraf oleh dunia kerana merampas mandat rakyat bercakap pun keluk-kelak dan flip-flop Selepas berkata Malaysia sentiasa konsisten memberi sokongan padu kepada Palestin dan perjuangan rakyatnya, Muhyiddin dalam nada yang sama menyokong penyelesaian dua negara iaitu two state solution berdasarkan garis sempadan sebelum tahun 1967. Persoalannya, adakah Muhyiddin begitu terdesak untuk mendapat peiktirafan antarabangsa sehingga mahu mengiktiraf kewujudan Israel? Inilah natijah kerajaannya dikuasai gerombolan ruai bedah apa kata Duta Khas Perdana Menteri ke Timur Tengah, Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang? Adakah beliau dan pasukannya sedang membantah kenyataan Perdana Menteri Tebu Atap ini dengan niat atau di dalam hati? Boleh pula Perdana Menteri Tebu Atap Tan Sri Muhyiddin Yassin di hujung Ramadan dalam ucapannya bermada. Zalim sangatkah kerajaan ini? Setelah setari saya bukan zalim. Saya ambil keputusan inilah untuk lindungi nyawa sedara dan sedari. Saya faham dan sedar anda marah kepada saya, tetapi ini ikhtiar saya dan kerajaan untuk jaga nyawa sedara sedari. Selebihnya saya serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala katanya. Aneh sungguh pemikiran pengkhianat langkah syaratan ini. Kenapa ketika hati dibisik syaitan supaya melakukan kudeta, Muhyiddin tidak serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Bukankah ketika itu beliau sudah tahu dunia sedang diserang oleh COVID-19 yang amat berbahaya? Namun sebaliknya beliau melakukan tindakan yang dilarang oleh Islam iaitu memberontak pemerintah yang baik, yang tidak menyeru ke arah kemungkaran, yang sedang bertukus lumus berperang untuk menyelamatkan nyawa rakyat ketika itu kini setelah setahun kerajaan Muhyiddin yang bergayut di pagar istana gagal 100% dalam semua perkara gagal merancang sistem pendidikan anak-anak yang akan menjadi pelapis dan pemimpin masa depan negara gagal mengatasi kemeluk kemurungan pelaburan langsung asing FDI yang akhirnya lari ke negara-negara jiran gagal menjaga nama baik Islam sehingga industri judi terus berkembang gagal memberi bantuan kepada peniaga-peniaga kecil sehingga mereka bungkus dan rakyat hilang mata pencarian. Gagal mengekang korupsi, malah mahu mengawal jentera penguatkuasa undang-undang agar mengikut telunjuk ahli politik. Gagal menguruskan keuangan negara sehingga dana kumpulan wang amanah negara KWAN terpaksa dijarah kononnya untuk tujuan yang berkaitan dengan wabak COVID-19. Sedangkan dana tersebut adalah simpanan untuk generasi akan datang. Justru, nyawa rakyat tidak juga selamat kerana Kabinet XXXL selama 70 orang termasuk dirinya sendiri adalah gerombolan kaki stokrasi atau dalam bahasa Arab disebut sebagai wabidah oleh Nabi SAW. Tiba-tiba Muhyiddin bertanya zalim sangatkah kerajaan ini? Ingat lagi tak? Pada 22 September 2020, pelbagai media melaporkan kenyataan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail A. Sabri Yaakob bahawa kerajaan memutuskan individu yang pulang dari Sabah tidak perlu menjalani kuarantin wajib 14 hari. Pada 6 Oktober 2020, Muhyiddin Yassin dilaporkan mengakui kempen pilihan raya negeri Sabah menjadi antara punca utama peningkatan kes COVID-19 di negara ini. Sejak itu, lekuk penularan kes wabak COVID-19 yang mula landai kembali mencanak naik. Siapakah pula yang menjadi punca sehingga pilihan raya negeri Sabah itu terpaksa diadakan selepas Dewan Undangan Negeri Sabah dibubarkan pada 30 Julai 2020? Semua episod yang berlaku sehingga membawa kepada pilihan raya negeri Sabah itu dicatat oleh malaikat dan akan dibawa ke hadapan Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat kelak. Jika kalian tidak merampas kuasa dan mengkhianati mandat rakyat Kementerian Kesihatan Malaysia masih diterajui oleh ahli toksikologi Datuk Seri Zulkifli Ahmad. Justru negara tidak akan menderita wabak ini begitu lama. Kita akan bangkit dengan bangga sebagaimana jiran kita Singapura dan Indonesia. Sebaliknya kita hanya ada Menteri Aiswam dan dua timbalan menteri yang hilang dari radar. Satu dunia nampak ini kerajaan yang sangat gagal. Tolong jangan hina rakyat dengan soalan zalim sangatkah kerajaan ini. Tiga kesatuan sekerja Malaysia Airports Holdings Berhad MAHB menggesa pihak MAHB membuang WCT Holdings Berhad sebagai rakan niaganya berikutan tindakan syarikat berkenaan membuat tawaran konsesi semula untuk lapangan terbang antarabangsa Subang yang juga dikenali sebagai lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang atau LTSAAS. Sepujuk surat yang bertarikh 6 Mei ditujukan kepada pengerusi MEHB, Datuk Seri Zamri Abdul Kadir membantah cadangan WCT tersebut. Tiga kesatuan tersebut ialah Kesatuan Pekerja-Pekerja Malaysia Airports Berhad Semenanjung atau KISMA, Kesatuan Pekerja-Pekerja Malaysia Airports Berhad Sarawak, KPMAP dan Kesatuan Pekerja-Pekerja Malaysia Airports Berhad Sabah dan Labuan dikenali sebagai KEPMAS. Kesatuan Pekerja MEHB berpendapat menerusi pembangunan LTSAAS yang pesat. Keuntungan daripada pendapatan operasinya telah diagihkan secara adil di antara 39 lapangan terbang yang dikendalikan oleh MEHB di seluruh negara. Menurut mereka, jumlah penumpang untuk lapangan terbang tersebut meningkat dua kali ganda kepada 3 juta penumpang setiap tahun. Oleh hal yang demikian, MEHB telah bergerak untuk membangunkan kawasan tersebut bagi mengembangkan ekosistem aeroangkasa angkasa dari pembuatan kepada perkhidmatan penerbangan. Justru, MEHB tidak boleh menyerah dan membiarkan WCT Holdings mengambil kesempatan dari lapangan terbang kerana menurut pihak kesatuan tindakan ini mungkin didorong oleh orientasi keuntungan tanpa memerhatikan kesan terhadap seluruh sektor penerbangan. Cadangan pengambil alihan dan penyingkiran MEHB ini yang telah memberi peniagaan kepada mereka seharusnya digunakan untuk mengembangkan LTS AAS bersama. Tetapi sebaliknya, WCT telah membelakangkan MHB untuk mengambil lapangan terbang itu. Ini adalah petanda tidak jujur. Kesatuan mencadangkan agar mereka disingkirkan sebagai rakan niaga MHB dan operasi Subang iaitu di terminal harus dikembalikan ke MHB dengan segera kata kenyataan itu. Pada masa ini, WCT Holdings adalah pengendali Sky Park Terminal Bandara Subang melalui unitnya Subang Sky Park Senyam Berhad atau SSSB. Pemegang saham dan pengerusi terbesar kumpulan pembinaan dan pembangunan hartanah tersebut ialah Tan Sri Desmond Lim. Laporan media sebelum ini menyebut bahawa WCT berusaha untuk memperoleh Bandara Subang menerusi cadangan yang dihantar kepada Kementerian Pengangkutan. Jadi ini secara tidak langsung akan mengundang masalah kepada kami kerana dijangkakan kalau pengambil alhan itu berlaku ada daripada ahli kami yang akan dikeluarkan dan terpaksa menganggur. Kesatuan juga yakin pengambilan ini akan menyebabkan kebajikan pekerja terabai akibat daripada pengurangan faedah serta ganjaran perkhidmatan yang dinikmati oleh pekerja. Kata Wakil Kesatuan Husin Sahar di Petik Sinar Harian selasa selalu. Dianggarkan MHB akan mengalami kerugian sehingga 11.9 bilion ringgit dalam pendapatan masa depan berdasarkan baki konsesi bandar Subang hingga tahun 2069. Malah cadangan WCT itu turut ditentang dengan keras oleh pihak pengurusan MHB. Malaysia akan kehilangan daya tenaga sebagai hub aeroangkasa angkasa dan penerbangan di Asia Pasifik. JKLT SAAS bukan lagi sebahagian daripada jaringan MHB. Jaringan perhubungan dengan The Kuala Lumpur International Airports atau KLIA akan dijarah sehingga menjejaskan kekuatan keuangan dan perniagaan pengendali lapangan terbang sedia ada. Bagaimanapun, WCT Holdings berhad menjelaskan bahawa SSSB hanya mengusulkan konsesi semula dan bukannya pengambil alihan lapangan terbang. Dalam pemfailan kepada Bursa Malaysia, WCT mengatakan lapangan terbang akan beroperasi seperti biasa dengan kerajaan masih terus memiliki lapangan terbang dan tanah di mana ia berada. Wah, belum apa-apa sudah riuh rendah di bursa saham. Adakah ini petanda keyakinan WCT bahawa cadangan tersebut akan diterima oleh Menteri Pengangkutan Kerajaan Tebu Atap Datuk Sri Wee Siong. Zamri dalam kenyataan berkata beliau prihatin terhadap kemungkinan LTSAES disuasakan selaku pengelusi Malaysian Airports saya amat memandang serius berita yang telah disiarkan oleh pelbagai media dan beberapa individu mengenai cadangan kepada pihak kerajaan tentang pengambilalihan LTSAES Subang oleh pihak swasta katanya dalam satu kenyataan Menurut beliau, lapangan terbang adalah aset strategik hak milik negara. Tambahan lagi LTSAAS merupakan sebuah lapangan bersejarah negara dan dekat di hati rakyat Malaysia. Oleh itu, tentulah sebarang langkah dalam membenarkan ia dikendalikan oleh pihak swasta perlu difikirkan secara mendalam baik dari segi aspek keselamatan dan pertahanan maupun hak milik tegasnya. Jom Channel baru-baru ini membangkitkan kepentingan LTSAAS dalam aspek keselamatan dan pertahanan memandangkan ia turut digunakan oleh tentera udara Malaysia sebagai pengkalan bandarnya WCT umpama Belanda dapat tanah selepas diambil sebagai rakan MEHB ia pula mahu menyingkirkan pihak yang telah memberikannya peluang itu hartanah milik negara tidak wajar diletakkan di tangan pihak swasta yang didorong oleh keuntungan semata-mata tak kira apa istilah yang digunakan mereka. Perswastaan berdasarkan prinsip asasnya dilakukan jika sesebuah entiti itu mengalami kerugian bukan keuntungan. Siapa di belakang WCT sehingga berani menyingkirkan MHB perlu diingat rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layar reporter jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zawawi Yusof, terima kasih untuk perhatian. Assalamualaikum, salam sejahtera.